lain. Okey, sekejap eh. Saya pergi contoh lain eh. Okey. Alright. Y sama dengan X. Ini adalah Y sama dengan negatif 2X tambah dengan 8. Okey. So now, cuba bagi tu cikgu awak lorikkan eh. Y lebih besar dan sama dengan X. Y lebih kecil. Kecil daripada negatif 2X tambah 8. Dan juga X lebih besar ataupun sama dengan kosong. Okay. Y lebih besar X ni yang ni. Negatif 2X tambah 8 adalah yang yang ni. X lebih besar daripada kosong adalah yang tegak ni. Ni, part CY ni. Okay. Ini eh. Okay, so kawasan mana nak kena lorik? Okay. Cikgu sampai bila mengantuk? Tiga segi yang dekat part CY. Yes. Okay, jap. Cikgu, kenapa? Okay, 3X. 3X tambah 6, kenapa dia ke atas? Okay, kenapa garisan dia ke atas? Sebab dia adalah 3X. 3 nombor positif. Kenapa garisan dia dilorekkan ke bawah? Sebab simbol ni adalah simbol kurang daripada. Okay, cikgu nak jawab soalan ni. Kenapa garisan ni ke atas? 3X, dia naik ke atas. Kalau simbol ni dia ke bawah. Okay? Okay. Mari cikgu tunjukkan macam mana nak lorek ni. Okay, tengok ni. Y lebih besar dari X. Lebih besar dari X ke mana? Ni Y. Lebih besar maksudnya sebelah A. Sebelah atas kan? Ni Y. Sebelah atas kan? Tengok ni kejap. Ni. Sebelah atas kan? Sebelah atas kan? Sebelah atas. Sebelah atas. Okay, so cikgu tandakan semua yang atas. 1, 2, 3. Dah. Okay, seterusnya yang ni. Y sama dengan negatif 2X tambah 8. Dia kata apa? Dia kata kurang daripada. So yang ni garisannya. So kurang daripada? Kurang, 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 kurang. Jadi cikgu tanda mana? Kurang, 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 kurang. Okay. And then X lebih besar daripada kosong. Okay, X ni, X special case lah. Dia kan, dia tegak kan? Dia tegak kan? X ni tegak kan? So kalau dia kata lebih besar, so maksudnya sebelah kanan. So, 1, 2, 3, tanda, tanda. Okay, dalam banyak-banyak tanda tu, yang mana ada 3 tanda? Ya, yang ini. Ting, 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 ting. Dah siap. Dekat situ. Okay, boleh? Dekat mana tanda? Dekat situ. Okay, selesai. Wajib yang 3 tanda je ke? Ya, yang 3 tanda sahaja. Okay. Cikgu, lorek arah mana pun boleh, tak ada masalah. Kalau awak nak lorek sebelah, contoh kotak dia macam ni kan. Nak lorek macam ni boleh. Nak lorek macam ini pun boleh, tak ada masalah. Okay je. Alright. Okay, dah, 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 dah. Cikgu, andai kata pak CY tu dia tulis FX, dia tak mengubah apa-apa jawapan dia kan cikgu. FX tu maksudnya adalah Y. Okay, FX dengan Y sama je. Itulah benarnya. Okay, baju cikgu tu macam mana dapat? Tunggu. Yang tu tanya serius nanti. Okay, so nak one more soalan macam ni boleh tak? Boleh. Tapi sayangnya kita kesetukan masa. Alright. So, Y lebih besar dia kata confuse sikit. Tak apa, it's okay. Cikgu tu ada banyak lagi benda. Okay, nampak? Kat sini nombor satu, cikgu dapati ramai pelajar dia perlukan kefahaman tentang garis lurus. So, next class. Bukan dalam asah basic ni. Dalam kelas, apa bondor nama eh? InsyaAllah dalam kelas online tuition class cikgu, cikgu akan masuk juga, cikgu akan try buat satu kelas berkenaan dengan topik-topik lower form lah. So cikgu akan includekan garis lurus tu dalam cikgu punya topik nak ajar. So cikgu perasan ramai kalau bab ni nak score memang kena garis lurus. Dan cikgu perasan ramai pelajar dia tak dapat menguasai garis topik garis lurus tu dengan sepenuhnya lah. Kan? So dia tak faham banyak benda. So it's okay. Cikgu akan buat satu sesi lagi tapi untuk online tuition class bulan Jun punya.
Okay, alright. Okay, jadi untuk itu cikgu nak serahkan awak kepada Sir Jezel untuk sambungan. Ha, korang maintain segar eh. Cikgu harap korang semua segar. Okay, so kalau, okay, boleh eh? Janji dengan cikgu korang segar sepanjang malam ini, boleh eh? Alright, kalau macam tu cikgu nak serahkan awak kepada Sir Jezel jika dia ready. Oi, mana orang ni? Oi! Jezel! Jezel! Ya, yeah, ya, yeah, boleh dengar. Sorry. Dengar ke tak? Dengar. Okey, macam nyamuk sangat tu. Oi! Okey, guys. Okey, sejelas saya serahkan awak kepada saya. Aku serahkan studio ni kepada korang pula. Thank you, everyone. Hello, guys. Assalamualaikum. Selamat petang lah kot kita kena wish sekarang ni. Semua sihat. Alhamdulillah, kita dah kesudukan masa ataupun kita dah ke depan sebenarnya. Eh, korang okey lagi, kuat lagi ke? Masih kuat? Kalau masih kuat, ngamam. Kalau masih kuat, ngamam. Sebab hari ni, apa yang saya kena buat, kita straight to the point. Saya nak bawakan awak ke terus ke exposure sekarang. Bila nak masuk bulan 6 ni, awak kena, yang saya dah pernah cakap dalam kelas, saya dah kena start awak expose untuk the real-real question because of kita dah nak make term, kita dah nak trial, takkanlah kita masih lagi nak ongoing syllabus without knowing yang lower form macam mana ataupun pattern-pattern yang zaman sekarang, contoh belajar insurans, apa pattern apa yang ada. So that's why saya ada kat sini lah untuk modul paper exposure. Harapnya korang dah bersedia. Bersedia ke tak bersedia ke, kita kena buat cepat juga guys. So ready kita? Semua ready? Kita review dulu. So soalan tu tak hantar kat group OTC ke? Tak hantar. Saya akan hantar nantilah. Saya hantar lah, boleh lah. Kejap lagi saya hantar lah. Dalam grup OTC ada. Saya hantar juga dalam grup konsultasi juga. No problem. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Ladies and gentlemen, jom kita mulakan ialah modul paper section A, exposure. Bermakna di sini ialah pendedahan ni, bila saya kata keluar macam ni, saya buat macam ni, tak adalah bermakna keluar sebiji sebotol macam ni. Tak. Maknanya sini ialah awak kena faham konsepnya, dia boleh jadi macam ni, dia boleh jadi macam tu, tapi kita keluarkan sedikit demi sedikit. So at least dah sampai ke midterm ataupun trial, oh dah banyak exposure kita ada dah. Quadratic ada banyak pattern, apa number basis ada banyak pattern, logical penakulan logik ada banyak pattern. So kita akan banyak belajar pattern yang ini. So let's go, kita tengok soalan yang pertama, kita review dulu. Okay guys, soalan pertama ni, exposure bahasa Melayu apa? Pendedahan. Pendedahan. Modul paper, faham kan? Okay, guys, ni chapter apa guys? Ini chapter apa? Ni, dia tengok dulu, ni chapter apa, come on. Quadratic, good. B1, apa tu? Quadratic, baobab satu lah kot, B1. Okay, faham? Halah! So, this is quadratic. Quadratic ada dua tau. Apa beza? Siapa-siapa tahu tak? Apa beza quadratic equation dengan quadratic function? Bahasa Melayu dia, apa beza fungsi kuadratik dengan persamaan kuadratik? Korang tahu beza ke ataupun korang rasa macam sama je? What do you think? Sama ke beza? Apa beza fungsi kuadratik dengan persamaan kuadratik? Betul. Bila kita borak je pasal fungsi kuadratik, dia berkait rapat dengan buat graf lah. Kita buat graf sama ada senyum ataupun masam tu. Tapi kalau persamaan kuadratik, biasanya lah problem solving ataupun penyelesaian masalah punya soalan yang mana dia bagi cerita, dia bagi storyline ke apa benda kan. Yang mana kita kena settlekan benda-benda lah itu. So guys, yang pertama ialah kuadratik. So, jadinya dia punya kait rapat dia lah algebra. Ending dia confirm algebra. Ending dia confirm lah calculator. Itu saja. Okay, sama lagi yang kedua lah. Kita review dulu. Kita tengok dulu. Okay guys, yang ni pula soalan nombor dua ni. Ni topik apa pula? Soalan nombor dua ni. Ini topik apa? Dia dah ada borak pasal J union bagai. Dia borak pasal lorik lah. Dia borak pasal interception lah. Ada prime lah bagai. Guys, chapter apa ni? Ya, yeah, betul. Ini ialah chapter form 4. Namanya lah operation on set. Gambar Hajar Van. Bahasa Melayu lah set operasi lah. Yang mana cara belajarnya, ada yang belajar lorik-lorik, ada belajar soalan ayat, ada soalan yang belajar kena buat subset bagai. So, ni salah satu contoh soalan-soalan yang ada lah. Jadinya, tuan-tuan puan, kat sini bagi siapa yang first time ataupun tak biasa buat modul paper eh. Korang ketahui tu benda. Sebab ramai yang tanya benda ni tau. Sir, kita ada section A, section B, section C kan? What do you suggest lah, sir? Kita nak buat section A ke, section B ke, section C? Okay, ramai duk tanya benda tau. Izinkan saya jawab terus supaya awak dapat idea lah. Saya bagi tahu idea dia. Awak boleh mula section A.
awak boleh mula section A kalau awak punya betul-betul basic tu memang sangat-sangat strong lah. Sebabnya ialah section A ni kebanyakan yang lower form. Bermakna dekat sini ialah soalan-soalan yang melibatkan form 4 ada, kadang-kadang form 3 pun ada juga, form 2 ada juga, lower-lower form. Semua ada kat section A. Dan kau tengok, habis tu sah, yang form 5 semua takkan tak ada keluar sikit pun sah dekat section A ni. Ada, tapi sikit lah sekelumit. Markah dia pun tak pada banyak sangat pun. Section A ni 10 soalan, markah dia ialah 40 markah. So ini sekeping soalan tu lebih kurang 4 markah lah. So kalau cadangan saya nak mula section A tu boleh. Kalau basic awak betul-betul ngam, memang best. So jadi cuba awak beritahu saya agak-agak dekat section B soalan apa? Dekat section B soalan apa guys? Agak-agak. Soalan section B soalan apa agak? Kibat? No. Nah, tak kibat sangat. Soalan pilihan. Graf laju masa. No. Graf laju masa section A. Graf. Okay. Graf yang mana guys? Yang senang lah. Tak juga. Tak senang lah. Dia panjang. Clue dia panjang. Yang julat. Betul? Setuju? Yang mana awak belajar yang measure of dispersion, sukatan serakan tu. Ha, itu ada. Sukatan serakan yang data terkumpul ke data tak terkumpul sama je sebenarnya. Yang ada bahasa Melayu sebut apa eh. Variance, standard deviation, elasticity, PRY, mean. Ha, yang tu memang ada lah kat situ lah. Yang keduanya yang popular kat session B. Ini markah 9 eh. Kita tengah borak markah 9. Yang keduanya ialah kita borak selalu yang popular ialah transformation. Transformation. Ya, atau combined transformation. Iaitu yang saya tak tahu lah awak dah belajar ke tak. Kalau kelas saya dah belajar dah yang ada putaran, pantulan, translasi kan. Yang English kita sebut ialah translation, reflection, rotation dan juga enlargement. So ini yang benda-benda yang popular ni. Okay. Lagi yang ketiga popular juga. Dia import daripada zaman-zaman form 3 dulu. Yang mana game dia daripada atas, daripada depan, daripada sisi. Awak kena lukis ikut view angle dia tu. Chapter apa tu guys? Itu popular juga SPM. Chapter apa tu? Ya, yeah, itulah chapter zaman-zaman form 3 tu. Nama chapter tu ialah pelan dan juga dongakan. Yang awak kena lukis ikut view angle dia. View from X, view from Y. Itu dia. Popular. Sangat-sangat popular. And yang keempat, yang kelima pula soalannya kan, itu random. Pernah jadi dalam exam eh, dia keluar ketak sama linear. Pernah keluar dalam exam, dia keluar ketak sama linear tapi bukan versi yang macam Cikgu Fahmi tunjuk tadi tu. Dia versi lagi ganas. Maksud ganas tu ialah dia bagi awak ayat yang sepanjang-panjang alam. Contoh dia kata, dalam satu kelas, pelajar lelaki pelajar lelaki lebih banyak dan sama juga dengan dua kali ganda pelajar perempuan. Dia bagi awak ayat. Semuanya ayat. Yang mana ayat tu awak kena convert jadi macam Cikgu Fahmi ajar tadi tu. And kemudiannya kena buat line. Lepas buat line, barulah macam Cikgu Fahmi ajar tadi yang lorik-lorik tu. And lepas dia ajar lorik-lorik tu pula kan, kena tanya pula, adakah apa ketaksamaan ini memuaskan? Awak jawab lah, memuaskan ke tak memuaskan? Maknanya kalau awak faham dunia form 4 awak, memuaskan tu maknanya dia terletak dekat kawasan yang berlorik tu. Ha, itu yang awak faham zaman form 4 kan? Ha, itu soalan yang kalau randomly dia keluar. Pernah juga keluar, saya randomkan lagi supaya awak dapat idea eh. Diorang pernah main topik set ni, dekat topik set ni, dekat section B, maknanya markah 9. Tapi ayat lah. Ayat lampau-lampau. Panjang teruk dengan kena lukis lagi. Bagai semua. Jadi tuan-tuan puan, saya tak nak cakap ni apa saya kata ni sebagai perkara yang utama. Awak kena tahu benda ni akan sentiasa berubah-ubah dan jangan ada target lah. So saya nak target set lah keluar. Jangan target set macam tu. Jangan target macam tu. Awak kena ada satu benda kita panggil sebagai exposure. Kena banyak buat latihan lah. Ataupun perkataan lainnya ialah all out. Kena all out. Dan kita terserah SPM yang zaman-zaman awak ni kan. Zaman penat. SPM zaman penat. Zaman dulu punya SPM KBSM, dia tak penat. Kenapa tak penat? Sebab ialah apa yang kita rancang tu memang keluar situ. Rancang tu memang keluar situ. KBSM. Because of what? Exam tu dah lama. Dah berbelas tahun, berpuluh tahun. So, jadi bila dah sampai ke tahun yang penghujung tu, orang dah tahu dah patternnya. Okay. So jadinya sekarang ni ialah untuk KSSM, awak jangan berani buat targeting. Dan tolonglah saya cakap tu benda. Dekat luar sana nanti awak akan jumpa cikgu-cikgu yang cuba nak ramalkan. Ni ramal ni keluar, ramal ni keluar, ramal ni keluar. Tahun lepas ada satu benda jadi. Tahu tak apa jadi tahun lepas? Kesian budak-budak tu. Tahun lepas, saya nak cakap pun jadi macam, saya takut awak menjadi benda sama. So saya cakap ni terasa awak belajar dari kesilapan dia. Kan saya kata tadi topik pelan dongakan kan? Biasa-biasa satu Malaysia target. Pelan dongakan, pelan dongakan, pelan dongakan. You know what happened? Tak keluar.
tak keluar. So semua marah. Tapi tak boleh marah. Kenapa awak percaya yang orang yang ramalan tu, dia ramal je. Kenapa awak letak betul-betul hope dekat situ? Tak boleh. So bahaya tuan-tuan untuk dunia KSSM ni, dia dah buat style sejarah. Ya, makna sini ialah cikgu akan ajar-ajar-ajar dan bila topik sejarah kan, awak faham kan? Belajar sejarah, subjek sejarah, ada topik ataupun subtopik yang tak keluar dalam exam. Setuju? Betul? Mat pun sama. Mat dah jadi macam tu sejak KSSM take over. Jadi tuan-tuan pun stop ramalan-ramalan. Saya ingin cadangan satu je. All out. Kasih habis-habisan. Memang sentak habis-habisnya. Itu saja. Sebab kalau awak target ni, dan minta maaf kalau saya menyindir ke apa ni, tapi saya rasa perangai awak memang macam tu. Contohlah awak jumpa seorang motivasi ke motivator datang sekolah. Oh, saya ni penanda kertas. Saya meramalkan ini keluar. Bagaimana? Awak akan harap apa? Aku akan study yang ni je. Awak yang perangai macam tu. Awak cepat terima. So, jadi please. Jangan ada perangai macam tu. Tolong. All out. Habis-habis ni. Memang penat. Okay, yang seterusnya. Yang ni pula. Ni saya rasa. Okay, nak borak session C. Okay, kita borak session C. Kan nak borak A dengan B je. C pula. Okay, section C. Okay, section C pula adalah markah 15 markah. Dua soalan ada. Pilih salah satu je. Markah adalah 15 kan. Random. Memang totally random. Ada boleh jadi soalan tu yang stand alone punya question. Maksudnya, diambil topik consumer math daripada dunia form 3 sampai dunia form 5. Satu topik. Yang keduanya random. Dalam satu soalan A, mula-mula kuadratik. Lepas tu, tiba-tiba bawa pula ke penakulan logik. Tiba-tiba pula bawa pula ke topik set. Last kali, tiba-tiba bawa ke trigo. Dia campur aduk kan. Tapi dia relate. Interrelated. A, B, C, D tu dia relate kan. Ada juga macam tu. Jadi, so session C ni quite random. Jadi, cadangan saya yang terbaik ialah, ni cadangan saya eh. Itu sah, the conclusion is it A, B ke C sebuah cadangan? Kalau tanya saya, A ke B ke C sebuah cadangan? Itu je saya nak tahu saya. This is my point of view. This is my cadangan. Awak fikirkan balik. Nilaikan semula. Mana akal tu? Kalau saya jadi awak, saya akan buat section B dulu. Because of what? Dia ada 5 soalan je. Tapi 5 soalan tu akan bagi saya 45 markah. Sebab satu soalan tu 9. Soalan yang section A, awak kena betul-betul fast track otak awak ni. Sebab dia soalan pendek-pendek. Tapi awak kena cepat switch. Daripada kuadratik tukar set. Daripada set tukar penakulan. Daripada penakulan tukar pula graf laju masa. Laju masa, dia kena cepat switch. Laju. So kalau awak jenis yang pulun lama sangat soalan, boom, habis. Dan pula awak ada perangai yang buat soalan, nak buat sampai habis. Kalau tak boleh buat tu, dah tahu dah tak boleh carry. Lagilah orang mati. Patutnya kau tak jadi situasi tu, tak boleh fikir je terus stop and move on. Stop and move on. Tapi janganlah sentiasa move on, buat hal juga. Kan? Okay, so jom kita sambung, okay? So guys, this is set. Okay, next, soalan nombor 3 ni, ha? Soalan session A ialah 40 markah, ada 10 soalan. Okay, session A. Jangan naik sesi lah. Soalan seterusnya. Apa jadi ini jadi index? Boleh jadi. Tapi biasanya benda macam ni bila exam yang awal-awal. Dah hujung-hujung nak masuk ke trial, benda macam ni dah tak muncul dah. Dah power dah soalan. Lepas tu pula dia ada gang. Penakulan logik. Yang mana ni dunia kisah silam awak yang lama dulu. Kalau awak strong memang best. Tapi kalau awak rasa macam fragile eh, macam rapuh sikit tu, so dia akan kalah kat situ lah. Okay. Kita review lagi. Okay, next. Yang ni pula. Guys, Ini chapter apa pula? Ini chapter apa pula guys? Siapa tahu chapter apa pula? Tak ada susah pun. Ini chapter angle, garis dan sudut ni guys. Line and angles. Ini bukan chapter straight line yang Y, M, plus C, bukan. Ni angle-angle yang satu garis lurus 180 darjah, satu pusingan 360, sudut bertentangan sama nilainya. Ini lebih kepada basic lah. Section A boleh jadi sesimple ini ataupun sehardcore nanti. Tengok, kita lain kan? Yang ini pula sama juga. Dunia kisah silam. Chapter apa guys? Dunia kisah silam. Chapter apa ni? Rasa nak nangis tengok soalan. Tak apalah. Awak dapat exposure. Tak adalah nanti bulan 7 nak belajar.
inilah bab 2, number basis form 4, asas nombor. Yap, asas nombor. Siapa yang pernah belajar style sejajar, kita ada split, mampu tak mampu transit. Tapi tak tahulah awak pernah join tak kelas saya yang TikTok semua tu kan. Kalau awak ni tu memang awak laju gila buat main. Okay, lagi kita sambung. Wow, ini memang saya boleh katakan sebagai acara tahunan lah. Acara tahunan. Guys, dia bagi soalan-soalan yang zaman-zaman sekarang macam ni lah. Yang mana ni berkait rapat dengan satu chapter yang mana awak tak pernah ingat pun formula. Perangai awak, minta maaf saya sindir sedikit. Awak bila tak hafal formula, awak tahu formula kat depan, awak selak ke muka depan, awak cari formula tu kat depan. Awak copy paste formula kat depan tu, awak letak kat sini. Awak letak formula tu kat depan ni. Lepas tu awak tengok formula tu, awak tengok gambar ni. Awak tengok formula tu, awak tengok gambar ni. Dan awak tak buat apa-apa pun. Betul? Daripada zaman form 2 sampai ke zaman form 5, perangai awak masih lagi sama. Awak memang buat macam tu. Okay, so jadi tuan-tuan puan, guys, sebenarnya nak buat chapter ni, priority dia, keutamaan dia, bukan formula. Bukan. Bukan. Macam mana setahu? Bukan. Keutamaan dia bukan formula. Keutamaan ialah idea. How to start. Oh, ambar dulu. Kira dia dulu. Darab dulu. Sebab ada empat kan? Darab dulu. Okay, baru bagi. Sambil-sambil tu formula ikut rapat. Macam perangai awak ialah awak keluarkan formula dulu, idea datang kemudian. Ibaratnya ialah awak punya perangai ni lah, awak cari pelakon dulu, baru awak nak create dia punya drama ataupun movie. Tak boleh. Kita kena ada movie dulu, ada timeline, ada cerita dia, and baru kita fikir siapa watak yang sesuai dalam cerita tu. Awak terbalik kat situ. Itu je perangai awak. Kalau boleh betulkan tu memang ngam. Okay, saya review eh. Hari ni saya review tu supaya awak tahu sikit. Kira je jangan risau, jangan kira. Yang risau dan sesi ni pula, bukan hari ni je. Banyak lagi sesi, banyak free-free class lagi. So jangan risau, kalau tak sempat cover hari ni pun, nanti ada free class ataupun selalu perangai saya, awak kenal. Kalau tak sempat kat sini, saya bawa ke TikTok live. Betul? Kan? Macam itu kita pernah buat yang paper one. Tak sempat kan? Kan saya carry forward bawa ke TikTok, saya bawa carry forward ke Zoom. So jangan risau, tak ada terbuang macam ni. Tak. Kita akan sentiasa bawa. So jadi awak kena, apa orang itu? Stay tune lah, itu saja. Okay, bersambung lagi. Oh my goodness. Ada tolak apa yang saya bagi tahu. Nanti ingat ke saya balik. Acara tahunan. Boleh dikategorikan setiap tahun. Kalau tak ada, dia tak lengkap lah. Ini garis lurus is a must. MX1 juga koordinat geometri, betul. So, jadinya, tuan-tuan buat. This is the straight line. Y equals to MX plus C. Oh, ini acara tahunan, weh. Ya, dia betul. Dia punya watak utama dia YMF plus C. Tapi game dia lah banyak. Kadang-kadang main midpoint, main pasal kecerunan, soalan tanya, koordinat bagai. Markah dia pun standard. 4. Session A, setiap satu soalan memang 4 markah. Sebab dia ada 10 soalan, mencukupkanlah 40. Begitu. Eh, lain lagi, lain lagi. Sekarang soalan nombor 7. Oh, my goodness. Ini bukan acara tahunan. No, this is not acara tahunan. Bukan. Topik transformation ni dia tak popular keluar kat session A, tapi tak tahu kenapa dia keluar session A kat sini. Tapi tak apalah, kalau boleh buat kita buat je lah. Selalunya bukan kat sini lah permainannya, selalu-lalunya probability, kebarangkalian. Pernah dengar tak topik kebarangkalian zaman form 4? Kebarangkalian form 4. Yes, itu acara tahunan. Itu acara tahunan. Yes, itu memang macam alah, kau mesti ada. Aku dah agak, kau mesti ada acara tahunan. Yang ini biasanya session B lah. Session B, luka-luka ni. Saya nak tanya jap, korang tak suka ke? Saya nak tanya jap, korang tak suka ke? Soalan transformation ni? Penjelma apa? Transformasi tak suka eh? Siapa student saya, patutnya awak dah start suka kan? Awak dah tahu cara saya, betul? Saya dah ajar awak cara ni kan? Kan? Cucuk kan? Tahu pun. Dulu, masa kelas dadak-dadak OTC saya ni, ya Allah, diorang koyak. Tadi saya kata, minggu lepas diorang kena marah. Bukan pula, minggu lepas diorang kena marah. Tenang dulu boleh tak? Bagi saya dulu, bagi saya peluang. Bagi saya peluang, diorang semua diam. Semua diam kan. Saya buat soalan, diorang dah okey. Dua soalan, lagi power. Sebenarnya diorang ni masalahnya dah tak sabar. Itu je. Sebenarnya diorang boleh, awak boleh pandai. Cuma tak sabar kan. Itu je. Tak ada masalah. Semua okey dah. Kalau OTC semua dah tak ada masalah lah. Sambung lagi. Sir, saya dah tak boleh bernafas tadi. Okay, setakat pendedahan paper 2 session A ni, korang okay ke? So far so good. Saya takut lah, saya seram.
Ya, yeah, saya faham. Saya faham. Sebab awak tengah lalu chapter form 5. Form 4. Apa? Form 5 lah. Chapter cukai, chapter insurance. Sebab awak tengah ongoing syllabus. Yang mana saya tengah tunjuk ni pula adalah kisah silam yang akan bakal dikeluarkan nanti masa midterm. Tujuan satu je. Saya tak nak awak selesa dengan syllabus. Sebab bila awak faham syllabus tu, awak cepat selesa. Awak cepat macam, okey, aku dah pandai insurance. Oh, aku dah pandai cukai. Oh, aku dah pandai. Tapi awak lupa, exam nanti bukan sekadar chapter form 5. 60% datangnya daripada lower form. 40% je form 5 sebenarnya. Yang lain semua lower form, guys. Jadi banyak kat situ. Kadang-kadang dalam exam, 30% je form 5, 70% tu lah lower form. Logik akal lah. Daripada form 1 sampai form 4 kan banyak tu. 5 sikit je. Form 5 8 chapter je weh. Banyak, sangat banyak. Dari sini pun orang nampak dah berapa banyak. Dan kebanyakan student yang mati masa midterm, bukan dia mati sebab dia tak pandai kat form 5. Tak. Dia tak pandai. Bukan sebab dia mati. So, saya okey sir. Matrik. Saya okey sir. Ubahan. Saya okey sir. Insurance. Saya okey sir. Ini. Saya pun test. Dan dia memang okey. Tapi kenapa dia kalah? Kalau awak renung balik perangai awak, awak kalah kat dunia kisah silam awak. Kisah silam awak iaitu lower form. Form 4 semuanya. Lower form semuanya. Itu saja yang menyebabkan awak kalah. Dan bila awak nak bangkit balik dekat trial, awak akan jatuh kat midterm tu, awak nak bounce back kat trial tu, dia berat. Awak rasa mentally traumatized. Bapa, lower form banyak asyik nak study, mana sempat ye. Sebab gap antara trial dengan, apa sorry, midterm dengan trial lebih kurang plus minus 2-3 bulan sahaja. Jadi awak kena bangkit semula dalam masa 2-3 bulan lah. 2 bulan lah sebenarnya. Jadi sebab tu orang koyak. Dia rasa macam tak cukup insecure, tak cukup masa. Jadi so saya mula sekarang. Dekat cloud thesis saya pun, dia rasa siapa yang cloud thesis saya, habis je combine information, saya tak masuk chapter 6 eh. Trigo tak. Saya akan banyak pandaikan awak low form dulu. Sebab meter-meter ni banyak low form. 6 tak, trigo saya tak masuk. Biar, saya biar dulu. Saya masuk yang macam 5, saya akan biar buat low. Kita akan banyak buat benda soal macam ni dalam OTC kita. Modul sampai ke midterm. Trigo saya tak sentuh lagi. Okay, sebab saya tahu sekarang sekolah tengah chapter 3-4. Saya dah 5, so saya dah advance jauh daripada orang lain yang mana tak adalah pergi laju, kita pergi with the quality kan. So saya ada masa lebih kurang sebulan setengah untuk pandaikan awak untuk low form. So risau guys, untuk this season jangan risau, team C cover, okay? Risau. Nak suruh cikgu macam tu jugalah, ya awak wajib minta cikgu macam tu weh. Wajib, sumpah wajib. Sekolah awak dah pergi 3 goal, saya rasa Vinit, sekolah awak dah pergi 3 goal, sekolah awak ada mission. Mission sekolah awak ialah dia nak habiskan pada 3 goal. Because of, dia nak bagi awak modul paper yang handout photo state tu. Supaya nanti cikgu akan bagi suruh buat. Awak memang tak boleh buat lah. Dia akan buat dalam kelas. Itu mission cikgu awak. Yang mana saya pun mission yang sama juga. Start-start MLSM, start-start SPP. Memang dia orang buat macam tu. Untuk bagi student orang pandai. Dia orang tak go ikut pace student. Dia ikut pace cikgu. St. Constant for all famous tak tu? Famous kebanyakannya paper one. Hazman, saya jawab soalan awak. Kebanyakannya ialah paper one. Dan saya bagi sedikit tips. Soalan St. Constant, jangan anggap dia St. Constant sahaja. Dalam paper one, dia gabungkan dalam topik ialah angle of elevation and depression. Sudut dongak, sudut tunduk. Dia dah gabungkan macam tu. So, jadi, jangan awak ada satu mindset. St. Constant je. Tak. Dia gabungkan balik dengan chapter angle of elevation and depression. Sudut dongak, sudut tunduk kat situ. Okay, beware of that. Okay, next one. Number 9 question. Topik apa ni guys? This is physics question lah. Lagi-lagi kalau kita buat pasal speed. Physics people, physics student, patutnya dia akan rasa macam, ini sampah lah. Dia macam, biasa kot. Dia macam, dia macam ringan punya version lah. So nama chapter ni lah, graph of motion. Bahasa Melayu dia ialah, Allahu Akbar. Sorry guys, apa ni graph of motion? Sekali apa? Tolong siapa-siapa, tolong jap. Cari gambar apa, graph of motion apa. Bukan laju dan gerakan. Laju gerakan form 2. Bukan. Graph gerakan. Motion, pergerakan. Okay, good. Thank you so much, Mia. Graph gerakan. Graph of motion. Graph of motion yang mana dalam chapter ni, saya review kau tahu. Dia ada dua jenis graph. Graph yang pertama ialah graph yang simple, iaitu distant time. Ataupun bahasa Melayu, jarak masa. Yang kedua ialah speed time. Jadi distant time dengan speed. Speed tu adalah laju lah. Kalau tanya saya in term of perbezaan, saya boleh kategorikan daripada simple dengan yang not so called complicated, but
algebra lah. Lebih kalau nak kira dia punya shape, because kalau dia tanya distance, berapakah jarak masa apa? Masa Melayu apa? Ya Allah, Akbar. Saya cakap English je boleh? English kejap tu saya translate, janji. Okay. Dia nak distance when uniform speed. Distance when uniform speed. Maksudnya lah, dia nak jarak ketika laju seragam. So, kena kira bentuk dia. Kata contoh lagi soalan. Dia nak find the distance for the last 110. Dia cakap lah berapa second kan benda kan. Adakah cakap detail tu. So, jadinya complicated tu tak adalah susah sangat. Algebra ataupun konsep je yang awak misplace. Itu saja. So this is grammar of motion punya question. And sambung. And ni contoh soalan dia. Dia tanya awak pasal acceleration. Apa maksudnya dia? Pecutan. Nyah pecutan. Dia akan tanya pasal benda-benda alam macam ni. Okay. Sambung lagi. Soalan yang terakhir. 10. Pelik. Pelik. Ni pelik. Selalunya soalan macam ni, soalan kat nombor 2, nombor 3. Dia sebelah kuadratik. Selalunya tempat dia terletak daripada sebelah kuadratik. Kalau persamaan serentak lah. Tapi kalau matrix, dia tengah-tengah. Cumanya tuan-tuan puan, awak jangan berharap ini soalan exam. Jangan berharap soalan exam. Apa kita punya expectation sepatutnya? Apakah kita punya expectation? Adakah ini expectation kita? No! Our expectation should be ayat. Mesti ayat, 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 ayat. This is mentally training yang biasa-biasa je lah. Training, routine question, okey lah kot. Tapi the real question nanti awak kena expect ialah ayat, ayat, ayat and ayat. Maknanya ialah you have to convert all the sentences, convert into math directly and then barulah buat dia punya matematik. Maknanya dah pergi bagi awak ayat, tukar dulu dalam bentuk matematik. Lepas tu barulah buat macam matematik biasa yang awak kenal tu lah. So guys, that's it untuk exposure for the first time. So, what do you think? Any question nak tanya sekarang, silakan. Saya lemah nak tukar ayat kepada bersama linknya. Bukan awak lemah. Betulkan sikit ayat tu, awak tak biasa. Cikgu awak tak biasa buatkan awak soalan tu. Awak biasa buat soalan ayat tu. Kalau ada 10 soalan biasa, 2 kali je awak soalan ayat. That's why awak akan cakap macam tu. So, tak nak buat ke tajuk sin cos tan? Not today. Terkejut saya bila tengok soalan tu. Ya, awak kena dah kena start takut. Because kalau awak tak ada, saya tak create insecure macam ni, awak takkan mula. Awak akan selalu ingat silibus tu ialah silibus. Ada gambar rajah sir, soalan matrik. Ya, yang gambar rajah. Cikgu send PDF ni kat konsultasi. Ya, saya akan hantar kejap lagi right after class. Macam mana nak power soalan ayat? Number one, hati kena berani guys. Hati kena berani and redah. Number two, you kena ada exposure. That's it. Itu saja. Sekarang ni ialah awak tak berani. Awak sentiasa lari. Sir, math saya last year is 48. Macam mana nak score math, sir? More exposure. Do more exercise. Tak ada lagi cara lain. Tak ada cara lain. So, dalam seleko kita akan belajar apa? Dalam seleko kebanyakan ialah semua chapter yang keluar dalam CGC dan juga paper 1. Sir, malam ni buat sampai pukul 12. Serius saya nak buat latihan dengan sir. No! Aku ni masuk kerja berpukul tadi. So macam mana ingat banyak sangat konsep? So macam mana ingat banyak sangat konsep? Banyakkan latihan and class. In class. You study bukan for the sake of exam. You study for the sake of yourself. That's it. So soalan buat soalan satu boleh? Jom saya nak buat dah ni. Saya tengah tunggu Q&A je untuk 2 minit je. 2 pagi eh. Saya pukul 10.30. Saya nak tidur. Saya ada badminton. Saya cakap susah. Saya tidur awal tu. Saya nak tidur. Kalau badminton saya akan tidur ke 12.30 lah. Habis baby tu ke 12.30 tidur lah lepas habis settle tidur. Kalau biasa ni pukul 10.30 lagi saya nak tidur dah. So what kind of question you feel you yang prefer to do daily? Okay. Wah aku nak jawab banyak soalan. Just stop. Saya jawab soalan. Dia tanya saya apakah sepunya apa suggestion untuk routine question? Okay, saya cakap. Satu benda yang korang kena buat. Pandai beli buku. Bermakna sini ialah, anda beli buku, maksud sini ialah, awak kena ada dua jenis buku. Buku yang pertama, buku topical. Tak kisah apa-apa brand. Jangan tanya sebesar brand. Tak kisah apa-apa brand. Yang kedua, kena ada buku modul. Kenapa? Saya terangkan. Buku yang topical, tujuan satu, untuk buat rutin. Oh macam ni. Awak akan nampak dia repetitif, ulang-ulang. Oh macam ni. Okay, dah dapat dah kan dia idea kan? Now, jangan stop. Buka pula buku modul. Oh, the real question macam ni. Ah, dia sambungkan. Faham?
Oh, dia tukar ayat pula. Supaya yang ni tukar. Okay. Supaya you tahu kat mana you berdiri. Supaya you tahu. The real question bukan macam you belajar dekat sekolah. Saya menjawab soalan kan? Lagi? So, life TikTok global. Kita kisah beritahu. So, saya dapat 88 untuk UP1. Okay, Terence, saya bukan downkan awak. Kita bukan small. Saya nak downkan student. Tapi saya kena sedarkan student. Siapa yang skor untuk UP1, UB1 eh, terutamanya. Awak skor dapat 88-90. You kena tahu satu benda. That particular result is not legit. Why? Sebab you menang tu ialah chapter 1, chapter 2 je kan? Dan soalan dia simple betul. Setuju? Setuju? So guys, please. Kalau contoh you dapat markah yang tinggi dalam UP1, why not you be like this? Alah, 88 ni chapter 1, chapter 2 je pun. Ah, tak legit. Sebab apa tau? Malaysian student tends to be cepat selesa, cepat convert dengan situation. Contoh orang nampak awak pandai ATA tu, percaya cakap saya lah, you do nothing after that. You akan jadi macam belajar biasa-biasa je. You tak put effort yang lebih kat situ. So jadinya, please, jangan letak diri dekat dalam comfort zone. You will be destroyed. Habis. No. Always think like this. Ah, tak adalah ni biasa je, tapi motivate akulah. Cukup. Cukup. Motivate akulah untuk buat. Cukup. That's it. You jangan bangga. So, kau dengar bila dapat 88 ke 100 ke 90 kan. Tak sabar nak balik rumah tu. Jarang dapat A tu. Nak jumpa mak bapak tu. Oh, mak, orang dapat 90 lebih. 98. Kau tunggu je lah. Mak kau tengah set dalam otak. Haa, nak aku ujian pertama dapat 98. Apa? 88. InsyaAllah lah. Midterm ni mesti 90. Itu parent punya otak tau, kau kena tahu. Dia ada satu benchmark yang mana makin lama makin naik, makin naik, makin naik, makin naik. Kau dengar ya? Eh? Saya bagi kau masa depan. Contohlah midterm nak turun daripada 88 turun 63. Kau tunggu apa dia cakap. Apa nak turun dengan makan teruk sangat ni? Belum bukan 88 ke? 63? Kau tak belajar ke apa? Itulah kau dah start main. Itulah kau. Ha, main banyak sangat. Yakin sangat. Nampak tak time tu akan down? So saya rasa better saya downkan awak sekarang. Supaya awak tak selesa sekarang. Saya rasa better saya jatuhkan awak sekarang. Supaya nanti awak sentiasa bounce and bounce and bounce. Okay? Very good? Okay? Okay? Let's go guys. Thank you, sir. No problem. No problem. No problem. No problem. Saya cakap banyak fact tau, fakta. Eh. Saya tak jenis yang tak berkias. Saya cakap setipik je. Saya harap awak terima ni dalam keadaan yang betul-betul positif. Betul-betul yang waras. Eh. Boleh tak? Boleh tak? Saya takut ada orang yang terima ni macam, kalau aku dah dapat 88, tak nak puji aku. Bapak ah, kerek gila. Boleh tak? Pandang in long term. Jangan tengok yang short term. Sebab kita nak hidup bukan yang sekarang. Yang depan tu jauh lagi. Okay? Boleh tak? Saya harap awak tak salah anggap dengan apa saya cakap. Are we clear? Cikgu pernah benci anak muda cikgu tak? Apa tu? Benci macam mana tu? Tak faham benci tu apa. Okay, jom sambung. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. This is quadratic. Again, quadratic dia memang bila dah quadratic, dia being quadratic, dia lebih kepada cliche punya question. Mesti main petak lah. Why petak? Because of nak bila buat panjang, nak lebar, dia kena dapat kuasa dua. And tu kita baca soalan. Diberi luas, segi empat selari tersebut ialah 56 cm². And one thing, kalau you adalah smart student, kalau you betul-betul smart student, you akan perhatikan benda ni. Oh, oh, oh. Sebabnya kalau dia trick question ialah seorang bagi cm, seorang bagi meter. And you pula lupa convert and you die. Itu kalau smart student dia tak risau pun pasal kiraan. Dia tahu je nak kira. Dia risaukan dia ada empat ujian dia yang lain. Dia tak risaukan yang dia recent punya. Dia tak takut, dia tak takut. So now, no problem. Dia kata bila sebut dia pasal luas, which is what? I tak smart sangat dalam math je ko. No, no, you jangan. You jangan berzikir, berdoa sentiasa macam tu. Kalau you sentiasa cakap macam tu, you tends to be like that. Because of Tuhan kita ni, Tuhan Allah kita, bila you doa yang tak baik, dia akan jadikan you tak baik. Sebab Tuhan kita ni, bila doa tu, dia akan menjadikan mengikut apa kita punya kehendak. Apa kita punya willing. So, then, please, can you please be positive? Walaupun you tahu diri you ni tak bagus, but please. Anyhow, you kena sentiasa cakap,
aku boleh buat, aku boleh buat. At one point, you mesti boleh buat. Cepat lambat je. Cepat lambat je. Okay? So please lah, jangan macam tu. Okay, let's go. Jom kita buat. Kira luas untuk petak, which is quite simple. Base time height kan. Maknanya panjang kat sini, darabkan dengan lebar kat sini, you akan dapat 56 kat sini. So, jomlah kita layan. Jomlah kita layan. So, dia kena 3X, tolakkan dengan 7, didarabkan dengan X tolak 3, tonggang langgang pun tak apa. Dia dah ada sama je panjang lebar-lebar dan panjang kan. Oh, faham konsep tu. Ikut tu 56. And sampai sini, matematik zaman-zaman budak-budak dulu, yang awak lompat macam ni, awak lompat macam tu, awak lompat macam ni, awak lompat macam itu. So, jom layan. 3X darabkan X, awak akan dapatlah 3X plus 2. And settle this one. 3X darabkan dengan 3, awak akan dapatlah negative 9X. And settle this one. Atas considered done. Bawah pula. 7 kali X. Kalau awak tak yakin dengan simbol, darab dulu. 7 kali X, awak akan dapatlah 7X. And simbol ikut negative dengan positive. And you dapat negative. Again, sambung lagi. Ini dah settle kan? Eh? 7 darabkan dengan 3, awak akan dapatlah 21. Kalau tak yakin simbol, tak apa. Darab dulu. 7 kali 3, 21. Negative dengan negative, you akan dapat positive kat sini. This is equal to 56. And settle. Satu huruf N. Saya tak tahu nampak saya punya X macam ni. N saya macam ni. Ni N saya, tu X. Gitu. Kalau ni darab. Sama je lah. Sama je pun. Okay, so jom kita layankan. Semua orang faham konsep algebra. Konsep algebra iaitu konsep algebra yang kalau kuadratik utamanya, dia mesti equal to, mesti equal to apa guys? Mesti equal to zero. Mesti equal to zero. So by group, by group, tak kisahlah kosong belah kanan ke, belah kiri ke, mesti belah, mesti ada kosong. So saya bawakan 56 ni pergi sana lah kejap lagi. So jom kita tengok mana yang boleh buat. Yang mana boleh buat, saya nampak yang ni tak boleh buat. Saya salin balik. 3X kuasa 2. Okay, done. Yang ni kena buat. Ni geng sama geng ni. Negative 9 dengan negative 7. Awak akan dapatlah negative 16X. Okay. Dan betul lah 21 dengan 56. Maksudnya 56 pergi sana. Maksudnya tolak 56 lah. Berapa dapat eh? 21, 56. Patutnya negative 30. Negative 35. Nak situ orang tolak lah. 21. Tolak 56. And ladies and gentlemen, you akan dapat satu quadratic form. Bentuk quadratic yang saya rasa this is standard quadratic punya form, bentuk quadratic. Now, apa kita buat? Lepas dapat ni? Tak ada cara lain lah, takkan nak manual. Semua orang katakan calculator. Tahu tekan kan? So, boleh tak beritahu saya terus, X yang pertama berapa? Robin, thank you. The first X is negative 7 ke? Tahu, saya nak tekan juga. Risau kena scam je kan? Risau kena scam. 3, negatif 16, 3, negatif 16 dan juga negatif 35. Okay, kita akan dapat the first X is 7. X yang pertama 7. X yang kedua kita akan dapat ialah negatif 5/3. Okay. Dan adakah ini pengakhirannya guys? Adakah kita biar macam ni je? Dan dapat-dapat dah biar je macam ni. No, no. Kuadratik dia ada satu game dia. Yang mana kita kena buat apa? Wajib letak bracket, bracket, bracket. Mesti ada kosong. Siapa tak letak kosong yang membuat hal lah. Kena letak kosong. Okay, jom kita masukkan jawapan dalam bracket. Apakah jawapan dalam bracket? Ialah yang pertama ialah X tolak 7. Atas dasar. Awak kan dah janji sama dengan kosong. Apa ada 7 ni? So kita bawa lah 7 ke sana. Ialah X tolak 7. Which is betul. Okay, belah kanan pula dia jadi apa kat sini dalam bracket ni? Tak boleh alih semua sekaligus. Dia tak boleh. Tak boleh alih semua sekaligus. X tambah juga tak boleh. Dia kena selai-selai kena alih. So 3 bawah sana, dia darab, dapatlah 3X. Macam itu. 5 negatif bawah sana, dia dah tambah 5. So dapatlah tambah 5. And you done. For quadratic punya moment. Untuk quadratic punya moment dah siap. Tapi bukan inilah jawapan akhir dia. Tengoklah apa dia nak. Tengok apa dia nak. So, tanya lah, find the value of X. Okay, this is a simple question. Find the value of X. Maksudnya awak ada dua option. Awak akan ambil yang positif ke negatif. Obviously, kita akan ambil jawapan X ialah X yang positif. Because of what? Unit. Unit dia tu. Unit dia sentimeter. Mana ada orang. Berapa panjang dia? Negatif 7 sentimeter. Tak boleh lah. Unit. And that's it guys. Done. Simple quadratic equation. Yang ada gambar. Okay, so far so good. Saya tengah bagi exposure, at least. Panas lah. Good eh, cantik. Apa ni? Okay.
Good, eh? Okay, so far so good. Nice, nice. Saya nak send dulu feedback. Teruskan boleh? Boleh, eh? Sampai pukul berapa ini saya buat? Sampai pukul 10.45 ke boleh, ya? So, soalan ini dapatkan guru kat you. Saya akan hantar right away after this class. Dekat grup konsultasi dengan OTC sahaja. Konsultasi dan OTC sahaja. Okay, sambung lagi. Soalan yang seterusnya. This one pula. Okay, this one. Dia bagi garisan putus-putus tu untuk confuse kan? Putus-putus siapa tu? Ayuh, dah mengantuk dah. Aku mengantuk boleh keluar. Tak ada masalah. Okey je. Ha, tak ada masalah. Tak paksa pun. Ini siapa yang nak, siapa nak stay dengan saya, tak ada masalah. Saya ajar awak. Okey, Raja yang seterusnya pula. Topik set. Okey, kau tak sempat sembincang kat TikTok. Ya, betul. Kau tak sempat, saya akan carry forward soalan ni ke TikTok. Confirm. Jadi saya beritahu TikTok saya pukul berapa. Ada session saya. Saya beritahu. Okey, kita tengok soalan nombor 2. Soalan nombor 2 ni dah topik set. Dia minta awak. Dia punya game ni senang je. Dia solo rate. Dia selalu lorik. Tapi macam biasa lah. Tapi set ni dia panjang. Dia borak sembang kau-kau punya. Soalan dia ni je pun. Soalan dia kuning dan biru saja. Dia selalu lorik benda yang biru tu. So J intercept K union L prime. Kejap satu ya. Soalan dia lah J. Apa tadi? Interceptkan dengan K union dengan L eh. L prime dah lupa lah. Tadi J intercept dengan K prime. Okay, sorry. J interceptkan dengan K union dengan L prime. Okay, betul. Okay. Jadi soalan dia. So guys, dia minta lurik je pun. Okay, saya tak tahu macam mana cara awak belajar, tapi saya percaya rakyat Malaysia cara belajar untuk topik set ni, saya rasa selaras je kot. Cikgu awak akan ajar macam ni lah. 1, 2, 3, 4, 5. Betul awak belajar numbers kan? Awak tak nombor kot. Kan? Awak tak nombor. Saya ada satu cara lain, tapi kalau awak selesa dengan cara nombor, teruskanlah. Saya tak pakai cara nombor, saya pakai cara lain. Nama cara saya ialah calik-calik. Nama cara saya ialah calik-calik. Okay, so jom nak cara nombor ke cara saya? Tak tahu, saya follow je. Tak tahu lah. Kalau nak cara saya boleh ajar. Cara saya. Cara saya ni pemalas sikit, tapi betul je. Ha, macam tu. Cari-cari. Okay, jom kita tengok kalau awak berminat dengan cara calik-calik, teruskan. Eh? Kalau tak minat, tak apa. Abaikan yang awak buat cara sekolah awak. Saya bagi alternate way lah. Okay, so calik-calik. So, cara main calik-calik ialah awak akan jumpa dua simbol. Simbol pertama macam ni, union namanya. Simbol kedua ialah intercept, persilangan. Ada dua simbol, union dengan intercept. Kalau union, awak pakai calik yang sama. Sebab dia ialah kesatuan. Tak payah gaduh-gaduh, sama je semua orang. Seorang macam ni, seorang lagi macam ni. Sama je, tak payah gaduh-gaduh. Tapi kalau jumpa simbol intercept, persilangan. Persilangan. Awak kena buat dua calik berbeza. Mula-mula buat kiri. Yang kedua pula, awak buat belakang macam ni. Supaya nanti dia jadi kiri, kanan. Kau nampak ada pangkah. Tak faham kan? Saya terus sambung ke soalan sebenar dan terus awak tiba-tiba akan jadi faham. Tengok eh. Tengok baik. Okay. Yang pertama. Dia minta J. Awak calikkan J. Mana J? J yang petak ni. Ini J. Okay, dah siap J. Saya dah calik J. Interceptkan dengan K. Awak rasa nak pakai calik yang baru ke calik yang sama untuk buat intercept? Persilangan. Cari yang sama ke cari yang baru untuk buat K tu? Sama ke baru? Pandai pun. Awak akan pakai cari yang baru lah sebab intercept. Saya akan pakai cari yang baru dekat K. Cari yang baru dekat K. So, mari kita huruf K. K yang bulat tu. K yang bulat semua eh. Soalnya ini K, ini pun K. And ladies and gentlemen, dapatlah jawapan setakat ni dalam bracket tu. Jawapan setakat ini ialah yang dua ni. Ni ha. Yeah. Yang tak ada kena-kena tu saya padam. Inilah jawapan setakat ni dalam bracket. Last kali perlu diunionkan dengan L prime. Unionkan dengan L prime. Maksudnya sekarang inilah jawapan setakat ini yang pangkah tu. Jawapan setakat ini yang pangkah yang orang nampak dalam bracket kan. Dia nak unionkan dengan L prime. Union tu maknanya ialah pakai gambar yang sama, design yang sama. So saya pakai balik pangkah yang sama. So union tak payah gaduh, union. Gambar yang sama juga. Dekat L prime maksudnya L dekat luar. Sebenarnya ni L dekat luar. Kat mana dekat luar dia? Ini dekat luar. Ini dekat luar. Dan tuan-tuan puan, mana tu jawapan dia? Oh, lori je. Siap. Ni jawapan dia. Ni jawapan dia. Satu lagi, oh besar nak tanda lori ni. Ni jawapan dia. Satu lagi. Ni jawapan dia. Dah siap. Calik-calik. Kali pertama. Saya. So jadi saya tak pakai nombor, saya pakai
Macam tu je. Okay, so apa kata kita buat soalan lain? Nah, buat soalan lain. Okay, kita buat soalan lain. Soalan lain. Mari kita tukar soalan lah. Kita tukar pattern supaya awak lagi faham. Jom, kita buat pattern lain eh. Okay, contoh saya buat lagi soalan. Jangan, jangan kata tak faham sebab ni kali bawah kali pertama. Sebab dia bawah kali pertama. Ni bawah kali. Awak kena bagi saya peluang 3 kali. Saya ulang ketiga kali, kalau kali ketiga tak faham, awak back to basic balik. Sebab cara belajar ni sebenarnya ialah cara belajar yang betul lah budak-budak pandai. Apa beza budak pandai dengan budak yang kurang pandai eh? Budak yang pandai ni dia sentiasa bagi peluang. Dia tak faham tapi dia diam. Dia tak berzikir, dia tak faham. Dia diam. Dia tak faham tapi dia tak faham. Tak faham ke? Cikgu satu lagi tu. Satu lagi. Dia budak pandai. Ha, dia tak tahu. Tak faham. Dia tak komplain, dia tak rebel. Itu budak yang pandai. Ni karakter budak pandai. Siapa yang terasa tu, tahniah. Awak ialah budak-budak yang pandai lah. Saya buat awak kali yang kedua. Tengok kali kedua, contoh soalan. Saya bagi sekarang ialah soalan dia. K unionkan dengan L, sama macam tadi, interceptkan dengan J. Okay, jom. Kali yang kedua. Let's go. K. Starting dengan K. Cari yang K. K yang satu. Awak cari yang semua kawasan ni. Ini pun K, ini pun K, ini pun K, ini pun K. Hebat, ini semua K. Ini semua K. Nampak kan? K kan? Dah. Saya cari yang K. L pula. Pakai cara yang sama ke cara yang baru? Pakai cara yang sama ke cara yang baru? Union. Sama ke baru? Ya betul. Pakai cara yang sama. Ha, cari sama. Allah, Akbar. Dia selalu tangan saya terkena dulu yang ujung ni tau. Geram je. Geram je. So L. Mana L? L, L, L. Oh, okay. L yang triangle ni. Cari L. Ini L. Satu lagi, ini pun L juga. Ah, dua L. Okey, dah dapat dah. Dah siap. Last kali, intercept. Pakai cara yang sama ke cara yang baru? Cara yang sama ke cara yang baru? Intercept J. Cara yang baru. Tukar apa? J. Jom cari dulu J. J yang petak ni. Cara yang baru, cara yang baru, cara yang baru. And ladies and gentlemen, awak mencari persilangan kan? Kan dah nampak lah tu? Lurik je lah ni. Dah siap. Yang tak ada kena-kena ni, awak padam lah. Kan cikgu pening pula. Siap. Calik-calik. Kali yang kedua. Kalau saya buat kali ketiga, saya macam, eh, bapa lah, sedang pula eh. Tak payah nombor pun. Saya buat kali yang ketiga. Saya akan sentiasa. Tulis saya, siapa yang belajar saya, awak kenal kan? Jason takkan buat sekali. Betul tak? Tiga kali Jason akan buat. Tapi yang penting satu je lah. Bagi peluang. Jesus sentiasa macam tu. Sentiasa. Kelas saya macam tu. Guys, relax. Kali pertama. Good. What do you expect? Takkan awak lari-lari terus boleh jalan. Awak merangkak, awak meniarap, awak bertatih, awak pegang capai tepi. Betul? So, please. Belajar apa benda yang sama. Kenapa dulu awak boleh bagi peluang ke diri awak masa sebelum awak boleh berjalan berlari ni? Kenapa sekarang tak boleh buat benda yang sama? Jadi, please bagi peluang. Okay? Okay, lagi saya buat lagi. Saya buat lagi soalan-soalan yang melibatkan ada prime. Okay, lagi. Let's go, let's go. So, soalan saya ialah L prime unionkan dengan K kat sini. Lepas tu pula, saya buat lagi prime lagi. Intersect pula dengan G. Oh, hardcore. Pak datang. Cara calik ni saya dah buat 15 tahun dah. Saya dah ajar mat ni dah for the past 15 years sebenarnya. Saya dah buat cara ni lama gila. Ni bukan mat baru pun. Ni mat zaman dulu sebenarnya. Mat kolot sebenarnya. Mat lama. So, tak ada takutlah, biasa je. Okay, let's go, kita mulakan. L prime. Kita starting eh. Prime. L prime, L kat luar. Kalau tengok L, bentuk dia segitiga. Saya keluar highlight tak, kalau tak nampak. Ha, ni L. Allah. Ini L. Awak kena buat dekat luar. Saya calikkan dekat luar. Kalau kat luar ialah, kat luar, dekat luar, dekat luar. Sir, kenapa saya tak calik sini, sir? Kenapa saya tak calik sini? Sebab otak saya dah beritahu, Jason. Calik yang ini mewakili kawasan yang ini, Jason. Itu je. So, siap L prime. Unionkan dengan K. Okay, kalau K pula, K awak nampak bentuk dia bulat macam ni. Pakai calik yang sama ke calik yang baru untuk K? Union. Calik yang sama ke calik baru? Again, calik yang sama sebab union. Calik yang sama. Kita cari dekat K. Calik yang sama. Nah. Dah. Tetapi tuan-tuan dan puan, mesti awak ingat ini jawapan dia kan? No. Kenapa? Sebabnya ada prime. Maksud prime tu ialah selain daripada apa yang awak tengah nampak sekarang ini. Kalau contoh tak ada prime, inilah jawapan setakat ni.
Tidak jawapan setakat ni kalau ada prime. Tapi kalau tiba soalan tu ada prime, maknanya selain daripada jawapan yang orang dapat ni. Which is where? Dekat sini. Kat luar. Kat luar. So ni saya nak buat apa? Saya terus padam. Kenapa sepadam tu? Sebab mula-mula saya ingatkan jawapan dia yang dalam ni. Lepas kita buat yang ni, rupanya prime. Dekat luar lah. Lepas tu pula, diinterceptkan dengan J. Bagi tu saya, J pakai calon yang sama ke calon yang baru? Calon yang sama ke calon yang baru? Calon yang baru. Sebab kita dah silang dengan dia kan? Kita pakailah calon yang baru. And tuan-tuan perempuan, saya buatlah J. J yang petak ni. Calon yang baru, calon yang baru, calon yang baru. And tuan-tuan perempuan, bagi tu saya, ada tak yang persilangan? Ada tak persilangan? Jawapannya tak ada. Bila jawapan tak ada, kita kena jawab macam mana? Jawapannya ialah null set. Bahasa Melayu apa? Null set apa? Null set. Ataupun penunjuk tersebut. Okey, terima kasih. Biana. Jawapan ialah set kosong. Maknanya tiada jawapan. Sama ada nak buat simbol macam ni ataupun simbolnya macam ni. Simbol untuk set kosong. And ladies and gentlemen, done. Siap. Dan saya bet awak mesti tak pernah jumpa soalan yang so, saya tak pernah jumpa soalan yang saya dapat jawapan ni set kosong. Saya tak pernah jumpa tu. Betul kan awak tak pernah jumpa? Kan? Set kosong maknanya tak ada jawapan. Sebab mula kan kat luar. Kan kita nak silang kan? Kan tak boleh bersilang? Kan tak boleh bersilang? So, bila tak bersilang, tak ada jawapan. Tak ada jawapan, maksudnya lah set kosong. Saya bet awak tak pernah jumpa soalan-soalan tu. Set kosong, tak pernah. Tak pernah. Selalu jawapan awak mesti ada. Ah, saya pernah jumpa tu. Lori sini. Saya pernah jumpa je tu. Saya tak pernah jumpa soalan yang set kosong. Memang ada. Memang ada. Cuma popular tak popular je lah. Okay. Senang bagi tali. Okay. Senang okay lah. So tu saya kata bagi saya peluang kali ketiga. Peluang. Bagi saya peluang. Buat belajar kan. Biarkan kosong je. Biarkan kosong. Awak kena jawab macam ni. Mari sama dengan nama ni. Sama ada dia ataupun dia. Set kosong. Nak lagi? Ulah. Lagi boleh? Satu lagi. Keempat. Boleh? Jom. Awak petik huruf. Ada sama ada tiga huruf je. Ada L, J, K. Saya buat random. Apa soalan mana? Apa-apa je. Petik je. Batang. J. Interceptkan dengan L. Pusing-pusing ni. Unionkan dengan K. K nak prime. Okey boleh? K nak prime boleh? Boleh? Jom. Cuba. Jom. Okey lah tu kita start. J. Cari J dulu. J. Mana J? J yang ni ha. Cari. J. Dan. Intersect dengan L. Cari sama ke baru? L. Sama ke baru? Baru. Sebab orang nak silangkan dia kan? Makanan ada orang tanya. So, macam nak tahu sama ke baru se? Ada dua cara. Cara pertama awak hafal tadi kita tahu. Cara kedua guna otak yang logik. Maknanya, kalau aku buat calon yang sama, tak bersilang lah dia. Aku nak silang. Mesti calon baru. Logik. So, L. Soalan yang segitiga, so detail is also. For the moment, untuk soalan yang ni, jawapan kita yang pangkah tu. Nampak tak? Ni. Dah bersilang lah. So, saya padam ni. Saya padam ni. Tak kena-kena. Nanti nak calon pakai pensel tau. Senang sikit padam. Bila jawapan setakat ini. Dan akhirnya perlu diunionkan. Bila kata union, pakai calon yang sama ke calon yang baru? Union. Okay, sama ke calon baru? Ya betul, calon yang sama macam original tadi. Pakai balik pangkah ni. Pakai balik pangkah. Pakai balik pangkah. Pangkah sebabnya union kan tak pakai gaduh. Union. Pangkah kan kat mana? Dekat K prime. Maknanya K dekat luar. Ini K. Saya tunjuk kawan. Ini K. Dekat luar. Kita panggil kan. Kat mana K kat luar? Ni ha. Okey. Kalau kali. Ni ha. And tuan-tuan dan puan, patutnya orang nampak dah jawapan dia. Ini dan juga yang ini. Dalam exam, awak norek je lah. Jawapan dia, ini jawapan dia. Siap. Please. Complete. Welcome to Calik-Calik. Selesa pakai, tak selesa saya tak marah bahawa tak nak pakai. Suka tiap awak lah. Sebab kita orang tak ada hak pun nak bahasa mana-mana sudut. Tapi as a teacher, saya kena banyak tahu multiple way lah. Sebab kadang-kadang orang tak suka dengan cara tu, nak buat cara ni kan. So saya sentiasa sediakan, alah jalan kat Malaysia pun banyak highway, tak bukan satu jalan je. Okay,
Okay, good. So thank you sebab bagi peluang. Awak bagi saya peluang dan menyebabkan awak jadi pandai. Itu je. Ha. Satu lorik satu markah ke se? Biasa soalan-soalan macam ni dua markah aje. Ha, dua markah saja macam soalan ni kan. Dua markah. Dua markah. Okay guys, are we good? Ini 10 kali membeli Acik-Acik. Dah seronok Acik-Acik. Okay lah. Ya? Seronok pakai. Thank you guys banyak tahu cara baru. Ha. No problem. No problem. Terima kasih juga sebab awak bagi saya peluang. Bila awak bagi saya peluang, saya senang nak access awak punya otak. Bila awak defense, awak defensive, awak rasa awak passive, defensive, awak rasa rebel, saya tak boleh access otak awak. Awak tak bagi saya ruang untuk access. Awak tak bagi saya masuk ke hati awak. Awak jenisnya, yelah, attack. Jadi saya tak boleh buka lah. So, jadi thank you so much bagi siapa yang sentiasa bagi saya access to your heart, to your brain in order to override the system. Sebab awak dah ada, awak tahu tak apa yang saya tengah buat ni susah? Awak dah ada otak yang original. Saya kena masuk dalam otak awak, override the original. Susah tau saya kena sistem. Susah tau saya nak bagi awak percaya saya punya man. Susah. Sebab awak dah ada syllabus awak. Awak dah ada mazhab awak sendiri. Yang mana awak dah stable. Saya sejajar tiba-tiba entah datang daripada mana. Saya masuk otak awak untuk hack the system. Override the system. Which is cool. Thank you so much. Yes, I nak cakap thank you. Thank you. Sebab bagi saya ruang untuk hack. Sebab korang ruang tak bagi. Betul lah ruang tak bagi. Kedekut dah mati je. Dia dah pandai cara-cara tu kan. Dia tak nak dengar. Dia tak nak dengar. Dia rasa macam tak nak. Hidup dia satu tu je. So, dia tak bagi saya akses. So saya macam, dia tu dia akan rebel lah. Saya lagi suka cara nombor. Dia rebel. So, I tak kisah you suka cara apa pun. But, I nak kasih akses saja. Kalau you suka, you pakai lah. Kalau tak suka, tak apalah. Tak payahlah marah aku. Kan? Kenapa nak marah aku ni? Thank you sir. First time rasa senang lurik soalan ni. No problem. Yes. Any question? Tak ada apa-apa. Ariana Imani tu dia tanya form 4 ke? Dia kena mi ke? Sebab awak je nama Ariana Imani. Nak masuklah kelas tu, faham sangat. Go on, tapi mental kena kuat. Mental kena kuat. Maksud sini ialah tak boleh cengeng-cengeng, tak boleh koyak-koyak. Masuk kelas saya dalam keadaan yang kena bagi akses tu sejeza untuk memberi. Awak kena jadi orang yang menerima. No rebel. Tak boleh cakap apa. You don't have to say nothing. And at some moment, saya akan bagi awak, okay guys, Matt, feedback. Korang akan hantar saya. Silakan hantar macam tu. Saya akan sengaja bagi awak lambung. Macam main badminton, saya sengaja bagi awak lambung. Supaya awak boleh smash saya. Saya boleh patah balik. Itu saja yang diperlukan kalau awak nak join my class. Other than that, no. Hampir semua my friend tak suka sir, but I like. Hampir semua my friend tak suka sir, but I like sir because sir punya ajar tu macam best. Yup, betul. Tak semua orang suka kita. Even Nabi pun ada orang tak suka dia. So, kita tak perlu ambil kisah, ambil pusing dengan makhluk tak suka kita. Tak perlu pasal hal tu. Tak perlu takut, tak perlu risau pasal makhluk tak suka. No risk. Let them be. And people out there, student yang ada kat depan saya, kalau you ada situation yang satu ialah toxic situation, you tahu this is going to be macam mess, chaos, please get out. That's it. Jangan blend into the situation. Dia nak kata awak, biarkan dia kata awak. Dia katakan awak kat belakang, biarkan saja. Why? Dia akan kekal di belakang kita. Dia takkan berada di depan kita. Kita akan terus ke depan. Dia akan mengata belakang. Teruskan. Dia akan mengata di belakang sampai bila-bila. Sebab dia akan sentiasa berada di belakang kita. Ingat tu je guys. Jangan rasa takut dengan makhluk yang ada geng ramai-ramai. Nak kutuk awak. No risk. Asalkan apa yang you buat tu you tahu. Memberi manfaat pada orang lain. Share the ilmu. Share the knowledge. Dan you are good enough in this world. For the moment. Alhamdulillah. Itu saja. So, you jangan takut dengan makhluk. Okay. Apa tu? Kalau cikgu mengatakan nama dia, itu antara dia dengan Tuhan. Awak tak payah ambil kisah pun sebenarnya. Itu antara dia dengan Tuhan. Biarkan saja.
Kalau nak masuk grup tu kena register PTTI atau ada grup untuk link, you boleh refer to PTTI online untuk enrollment lah, atau you boleh DM je dekat IG, dekat TikTok ataupun ada nombor numbers tu, ada Miss Ika tu, nampak tak? Kalau boleh tekan link tu untuk register, no problem, boleh tanya E to Z from apa-apa sahaja persoalan, yang mana cara nak masuk kelas, cara pembayaran, macam mana tengok playback, macam mana tekan nota, how the, about the link. You boleh tanya orang. Bila start delivery, saya rasa diorang dah start delivery sedikit-sedikit, batch by batch. Nasihat macam ni, okay, good. Ada orang tak boleh terima. Ada orang tak boleh terima. Kalau you boleh terima tu, maksudnya you waras. Maksudnya you pandang I ni as a motivator untuk dapatkan the value, bukan the garangness. Ada orang nampak saya the garangness and they assume all the value is in me. But you see me as a point of view of dia ni tengah bagi aku nasihat which betul-betul sempit sampai, tapi garang lah, tapi betul. Thanks, you really open my mind, so thank you so much. No problem, anytime, not big deal lah. Okay, je. See you on Friday. So guys, anything ada lagi lah, boleh saya go? Thank you so much. TikTok. Saya kena bagi TikTok. Live saya. Saya akan sambung-sambung soalan-soalan macam ni. Untuk sesi TikTok live sejeza, confirm sejeza saja. Saya akan ada on Tuesday, Thursday, Friday. Ini fix at 6:30 PM. Fix. And satu lagi lah on Saturday, 6 at 12:30 PM. Untuk Zoom consultation ataupun sesi macam ni, awak kena stay tune dengan PTTI online punya promotion lah. Sebab benda kadang bila-bila sini, kadang bila-bila situ. Okay, right. TikTok live PTTI live TikTok, ya betul, TikTok live PTTI online. Ni dekat PTTI online PTTI at PTTI online. Kalau TikTok saya sejenis, tapi I do nothing with my TikTok to be exact. Saya banyak ke sana PTTI online, but this is my TikTok lah dengan IG sama je. Okay, hari ni ada live ke? Hari ni saya tak ada. Saya kata tadi Tuesday, Thursday, Friday. No problem. Thank you bagi kesedaran. Good job guys. Tugas saya. Not as a teacher, as a father. As a father, not as a teacher. I'm not a teacher. I'm not really a teacher. I am a father. Okay, saya bercakap ni atas figura seorang ayah kepada anak-anak and what to expect and how to survive dalam real world yang betul-betul keras ni. Betul-betul dahsyat kat luar sana. Okay, so please, thank you so much. Assalamualaikum and have a nice day, guys. Okay, salam parent. Bye-bye. Thank you. Okay, thank you so much, Sir Jezel. Okay, macam mana kelas tadi? Okay kan? So, nampak kamu sangat happy, Well done to everybody. Saya nak jawab pertanyaan ramai dekat sini. Saya baca komen, ramai yang tanya tentang Sir, macam mana nak jadi pelajar OTC? Okay, sebelum tu saya nak tunjukkan kamu satu poster ni dulu. Ini adalah OTC Jun. Early Bird dah buka